Sementara itu, mesyuarat Exco FAM ke-8 turut membuat keputusan rayuan 84 bekas pemain yang dikenakan hukuman gantung daripada terlibat dengan aktiviti bola sepak diterima. Namun daripada jumlah itu, nasib 6 pemain yang dikenakan hukuman gantung seumur hidup masih dalam proses rundingan dengan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA. Ini bermakna 78 bekas pemain bebas untuk terlibat dengan mana-mana pasukan Liga Malaysia sekiranya menerima tawaran. Mereka dibenarkan untuk beraksi di peringkat, bukan saja lagi di peringkat negeri tetapi di peringkat kebangsaan ataupun di peringkat mana-mana program ataupun aktiviti bola sepak yang dianjurkan oleh FAM. Artinya rayuan mereka diterima. Bagaimanapun, 6 orang daripada 84 senarai yang membuat rayuan masih dalam penggantungan kerana hukuman mereka melibatkan penggantungan seumur hidup. FAM akan berbincang dengan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA dan beberapa pihak lain untuk mengetahui nasib 6 lagi bekas pemain tersebut. Matlan Marjan, Matusin Bowie, Junaidi Tuah, Gerard Mojilu, G. Ravichandran dan Charles Tindi merupakan 6 pemain Sabah yang digantung seumur hidup oleh FAM pada tahun 1995. Mereka didapati bersalah kerana terlibat dengan kes mengatur perlawanan sekaligus tidak dibenar melibatkan diri dalam mana-mana aktiviti bola sepak di peringkat negeri dan FAM.